pandangan yang lain mengatakan tak masalah pun kita namakan bid'ah, sebab daripada sudut baharunya tu ia bid'ah. Bid'ah ni kan benda baru. Ha, tapi kita bezakanlah. Kalau yang selari dengan syariat, kita namakan dia bid'ah hasanah atau bid'ah mahmudah. Tetapi kalau bertentangan, kita namakan bid'ah sayyi'ah atau bid'ah dolalah, mazmumah dan nama-nama seumpama dengannya. Jadi beza antara ulama cuma dari sudut penjenamaan saja. Daripada sudut bahawa ada perkara baharu yang tidak dilarang dalam agama, ada perkara baharu yang elok dari segi agama, itu sepakat umat Islam. Cuma ada seorang ulama iaitu Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala, Al-Ash'ari Al-Maliki, iaitu beliau ni dari segi i'tiqad adalah i'tiqad sama macam Abu Hasan Al-Ash'ari dan murid-murid beliau. Dari segi fiqah sama macam Imam Malik dan murid-murid beliau. I'tiqad beliau Ash'ari, fiqah beliau Maliki. Jadi beliau sedikit yang agak berbeza dengan ulama-ulama lain, walaupun dari segi kayu ukur tu sama juga. Kayu ukur samalah, yang mana sehari dengan syariat maka itu terpuji, yang mana bertentangan dengan syariat maka itu terkeji. Cuma dalam menentukan yang mana terpuji dan terkeji itu, beliau agak berbeza dengan ulama lain, yang mana perkara-perkara yang dianggap baik oleh ulama lain, beliau anggap itu bid'ah yang buruk. Misalnya Al-Imam Izzuddin bin Abi Al-Imam Asy-Syatibi menganggap seseorang yang membawa bau-bauan yang wangi ke masjid disebut bahur. Bahur itu kayu yang wangi dibakar, dibawa ke masjid supaya berbau wangi, itu adalah bid'ah yang sayyi'ah, yang buruk di sisi beliau. Dan termasuk yang bid'ah yang buruk di sisi beliau adalah menyambut Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam di sisi Al-Imam Syafi'i. Dan sebab itu kebanyakan kawan-kawan kita yang cenderung kepada membid'ah-bid'ahkan ini menunjukkan mereka adalah Al-Imam Syafi'i, bukan Al-Imam Ibn Taymiyah sebagaimana biasa. Biasanya dalam bab lain mereka rujuk Al-Imam Ibn Taymiyah, Al-Imam Ibn Qayyim dan sebagainya, tetapi dalam bab bid'ah Al-Imam Ibn Taymiyah sendiri ada menerima bid'ah yang hasanah. Dalam satu soal jawab yang dijawab dalam majmu' fatwa beliau, beliau mengatakan orang yang mengadakan madu rasul, dia akan diberi pahala atas niat baiknya itu. Itu Imam Ibn Taymiyah. Nanti kita akan jumpa amalan bid'ah yang dilakukan oleh Imam Ibn Taymiyah kerana beliau menganggap itu hasanah. Jadi dalam bab bid'ah kurang mereka rujuk pada Imam Ibn Taymiyah, lebih kepada Al-Imam Syafi'i. Tapi yang agak janggal, Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, beliau dari segi intiqad, intiqad yang disusun oleh Al-Imam Abu Hasan Asy'ari, disusun, bukan diasaskan. Diasaskan tentulah daripada Rasulullah SAW. Yang kadang-kadang orang keliru, dia kata kalau betul lah intiqad Asy'ariyah ataupun Imam Abu Hasan Asy'ari itu ahlu sunnah wal jamaah, habis takkan Nabi SAW Asy'ari juga, takkan sahabat Nabi Asy'ari juga, dan takkan kalau mereka bukan Asy'ari maka mereka itu bukan ahli sunnah. Jadi ini satu bentuk kekeliruan, sebab Rasulullah SAW yang menjadi ikutan kepada Imam Hasan Asy'ari, sahabat-sahabat Nabi yang menjadi ikutan kepada Imam Hasan Asy'ari. Jadi Al-Imam Hasan Asy'ari dan mengikut beliau menjadi ahli sunnah wal jamaah, jasa mereka ini mengikut Rasulullah SAW, sahabat-sahabat Nabi dan juga generasi sebelum mereka, bukan sebaliknya. Mustahillah pula Nabi SAW dan sahabat pula jadi Asy'ari, sebab Nabi Muhammad SAW dan para sahabat mereka yang membawa Islam ni. Nabi SAW yang menyampaikan kepada Allah SWT kepada sahabat, dan sahabat yang mengembangkan kepada umat kesekiannya. Sama kalau kita kata, oh kalau Syafi'i ahli sunnah, maka sebelum daripada Imam Syafi'i itu semua bukan ahli sunnah. Kalau Maliki ahli sunnah, maka sebelum daripada Imam Malik itu semua bukan ahli sunnah. Itu kan keliru. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal, mereka ni ahli sunnah sebab mereka inilah mengikut jalan dan jejaknya Rasulullah SAW dan para sahabat, bukan sebaliknya. Jadi yang pelik adalah kebanyakan daripada yang suka membid'ah-bid'ahkan ini, ada yang beranggapan bahawa i'tiqad Asy'ari itu adalah i'tiqad yang sesat, i'tiqad yang bid'ah lagi sesat. Macam-macam kita ni sesat di sisi mereka. Jadi mereka mengambil kayu ukur bid'ah daripada seorang imam yang pada penilaian mereka i'tiqad ni bid'ah. Janggal sekali. Sebab i'tiqad yang penting tidak bid'ah. Bid'ah dalam perkara amalan membawa kepada dosa kalau bid'ah itu sayyi'ah. Tetapi bid'ah dalam perkara i'tiqad bukan saja boleh membawa kepada dosa, ada kalanya membawa kepada kekufuran. Itu lebih serius lagi.
kalau bid'ah dalam perkara intiqad. Nah, tapi mereka pejam mata sebab kebetulan fatwa al-Imam Syatibi rahimahullah taala dalam bab bid'ah ini sesuai dengan selera mereka, lalu mereka jadikan sebagai sandaran. Baik. Selesai pembahagian bid'ah kepada dua bahagian. Pergi kepada pembahagian bid'ah kepada lima bahagian. Soalan. Kenapakah al-Imam Izzuddin bin Abdul Salam membahagikan bid'ah kepada lima bahagian? Ini pun kadang-kadang dipertikaikan. Dia kata, itulah kamu semua ni duk bagi bid'ah macam-macam. Kalau ikut kami senang. Bid'ah sesat. Bid'ah sesat. Masuk dengan senang. Ni kamu dah bagikan bid'ah kepada hasanah dan sayyi'ah. Ada pula yang bagi bid'ah kepada lima. Ha, kan dah khilaf, kata dia. Ada yang bagi dua, ada yang bagi lima. Mana satu yang betul? Jawapan kita sebenarnya itu bukan khilaf. Yang bahagi dua mengikut kayu ukur yang berbeza. Yang bahagi lima mengikut kayu ukur yang berbeza. Benda-benda yang sama juga. Misalnya saya bagi contoh yang insyaAllah mudah kita fahami. Saya nak kelas-kelaskan jemaah yang hadir ke masjid pada malam ini. Maka saya akan bahagikan kepada dua kategori. Iaitu kalau mengikut jantina. Kalau mengikut jantina insyaAllah dua. Jarang-jarang ada tiga besar. Tapi biasanya dua, ima lelaki atau perempuan. Tapi saya boleh juga bahagikan jemaah yang hadir ke masjid ini pada malam ini mungkin kepada enam kategori. Itu mengikut umur. Ada yang 1 hingga 10 tahun satu kategori. 11 hingga 20 kategori yang kedua. 3 series, 4 series, 5 series, 6 series, tak tahu ada 7 series tak datang malam ni. Jadi dah bagi lebih. Tapi kan orang yang sama juga. Masih orang yang sama. Tapi kenapa tadi bagi dua? Sebab tadi kalau ikut jantina. Habis sekarang kenapa bagi kepada 7? 7 ikut jenjang umur. Habis pula kenapa Ustaz bagi pada 13? Itu ikut asal negeri kelahiran dia. Tapi benda yang sama. Cuma melihat pada sudut apa, maka kategori itu jadi berbeza. Jadi itu bukan khilaf sebenarnya. Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala dan ulama-ulama lain yang sependapat dengan beliau, yang sepandangan dengan beliau, mengatakan bid'ah terbagi kepada dua, memandang daripada sudut adakah bid'ah itu selari dengan syariat atau bertentangan. Jadi dua je lah. Selari, terpuji. Bertentangan, terkeji. Tapi Al-Imam Izzuddin ibn Abdul Salam rahimahullah ta'ala, beliau melihat daripada sudut yang lain. Beliau melihat daripada sudut hukum. Bid'ah bukan hukum. Bid'ah cuma merujuk bahawa benda itu baru. Dulu benda itu tak ada, sekarang baru ada. Namanya bid'ah. Adapun hukum terbahagi lima. Hukum syarak yang taklifi ada lima. Iaitu pertama, wajib. Mudah faham, wajib buat dapat pahala, tinggalnya berdosa. Yang kedua, sunat. Sunat buat dapat pahala, tinggal tidak berdosa. Yang ketiga, harus. Terpulanglah nak buat boleh, tak ada masalah. Tak nak buat pun tak apa. Harus. Kemudian ada yang makruh. Makruh ini kalau kita tinggalkan, kita tak buat, dapat pahala. Tapi kalau kita buat pun taklah sampai berdosa. Dan ada di sana haram. Iaitu kalau kita buat, berdosa. Dan kalau kita tinggal, dapat pahala. Jadi perkara baharu, kata Al-Imam Izzuddin bin Abdul Salam, dia akan tertakluk kepada lima hukum ini. Jadi apabila kita suluh bid'ah melalui kayu ukur hukum, maka bid'ah itu akan pecah jadi lima mengikut pecahan hukum. Kalau kita suluh bid'ah daripada kayu ukur selari atau bertentangan dengan syariat, maka dia akan pecah dua. Ada yang selari dengan syariat, ada yang bertentangan dengan syariat. Sekarang kita suluh dengan lampu suluh hukum, maka lampu suluh hukum tak ada lima, maka bid'ah pun ada lima. Jawapan, Al-Imam Izzuddin membahagikan sedemikian kerana bid'ah adalah perkara baharu. Bid'ah itu bukan hukum. Hukum hanya ada lima. Maksudnya hukum syarak yang taklifi. Ini ada lima. Kalau hukum akal itu lain. Hukum adat itu lain. Ini hukum syarak yang taklifi ada lima. Iaitu wajib, sunat, harus, makruh dan haram. Oleh itu, perkara baharu hendaklah ditimbang di atas neraca hukum yang lima ini. Saya nak bagi laluan pada azan. Dah isyak, kita bagi laluan pada azan dahulu. Selepas azan, kita buka peluang kalau ada soalan. Sekiranya tidak ada, kita akan sambung dengan contoh-contoh bid'ah yang lima. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.